1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Time up. Round 4. Fight. KO.
Round one. Fight. Sit. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. Perfect. Round four. Fight. KO. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. KO. Round one.
Fight. Fight.
Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Fight. Round 1. Fight. Great. Round 2. Fight. Ha! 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 Ha!
Round three. Fight. Round four. Fight. KO. Round one. Fight. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. Round four. Fight. Final round. Fight. Perfect. Round one. Fight.
KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. KO. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Round three. Fight. KO. Round four. Fight.
KO. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Ha! Round four. Fight. Top. KO. Final round. Fight. Ha! Yeah. KO. Yeah! Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Thank you.
Time up. Round three. Fight. KO. You win.